selamat sejahtera kepada Encik Daria dan rakan-rakan saya. Hari ini kami akan membentangkan teknologi untuk pengajaran dan pembelajaran terhadap tugasan 3 iaitu pembentangan kumpulan. Dan hari ini kami akan gunakan Google Site Cikgu Wong untuk membentangkan tugasan 3 ini. Pertama sekali, bagi Google Site Cikgu Wong telah menggunakan modul edit. Modul edit merupakan proses generate yang perlu diubah slide sebelum dapat digunakan dan menjadi akses kepada semua model RT. So, model edit ini sangat bagus. Oleh itu, Cikgu Wong telah menggunakan model ini untuk membinakan Google Site-nya. So, dalam modul edit ini terdapat 5 peringkat. Pertama ialah analisis. Kedua, reka bentuk iaitu design yang pertama ni. Kedua D ialah development iaitu perkembangan. Dan keempat peringkat ialah pelaksanaan iaitu implementation yang stand for I. And terakhir sekali ialah penilaian iaitu evolution E. Seterusnya, okay, dalam peringkat pertama analisis, Cikgu Wong telah menganalisiskan keperluan Google Site-nya iaitu kumpulan sasaran yang akan guna Google Site-nya ialah murid-murid tahun 1 yang mempunyai pencapaian sederhana. Kedua, analisis tugasan Google Site dia ialah objektif ialah meningkatkan tahap penguasaan mereka atas bantuan media pengajaran ini iaitu Google Site Cikgu Wong. Seterusnya, objektif kedua ialah memperolehi gambaran yang jelas terhadap notasi muzik. Seterusnya, analisis ketiga ialah analisis strategi. Cikgu Wong dalam menganalisis hasil pembelajaran Google Site ini adalah pergerakan dan dinamik iaitu topik muzik. Seterusnya, objektif Google Site. Objektif Google Site Cikgu Wong adalah meningkatkan tahap penguasaan murid yang bertahap sederhana atas bantuan media pengajaran ini. Maksudnya ialah jika kami menggunakan Google Site Cikgu Wong, lepas tu menggunakan pengajar murid-murid akan ada gambaran tentang pergerakan dan dynamic music dengan gunakan Google Site Cikgu Wong. Seterusnya, tips-tips Google Site adalah tips-tips untuk menguji objektif ada capai atau tidak. Cikgu Wong telah menghasilkan quiz melalui Google Form dan Cikgu Wong juga telah meletakkan latihan pengukuhan dalam Google Site untuk mengukur pencapaian objektif ada capai ke atau tidak. Okay, seterusnya, Wong akan meneruskan pembentangan ini. Okay, ya. Ah, ada pertanyaan.